Ribut Tropika Nalgae yang melanda Selatan Filipina Ragut 31 nyawa setakat ini. Air dilapor naik mendadak sekaligus menenggelamkan wilayah Kota Batu yang didiami 300,000 penduduk di Pulau Mindanao. Ribut itu turut mengakibatkan banjir kilat yang membawa sisa pokok tumbang, batu dan lumpur. Terdahulu angka korban hanya merekodkan 13 orang dan dilapor meningkat ketika operasi menyelamat giat dijalankan. Pasukan penyelamat berjaya mendapatkan 16 mayat daripada Datu Odin Sinswat, 10 dari Datu Belah Sinswat dan 5 dari Pekan Upi. Sementara itu, air banjir telah surut di beberapa kawasan kecuali di bandar Kota Batu. Nalgae kini menuju ke bahagian utara atau tengah Filipina dan dijangka membadai wilayah itu esok atau Ahad. Sesulan itu, hampir 5,000 orang telah dipindahkan manakala perkhidmatan feri digantung. Secara purata, 20 taufan dan ribut melanda Filipina setiap tahun yang meragut banyak nyawa selain menyebabkan kemusnahan teruk.